Halo kawan, hari ini mau ajak macam mana pasang gearbox ES5. Ini sprocket kecilnya sub. Bawah ada satu push. Yes. Dapat tu satu kiri. Sini data. Sini ada masuk dalam kit. Ini macam. Last satu wasit. Okey. Satu. Gearboxnya. Ini masuk dia. Bawangnya masuk sini. Okey. Lepas tu sekali jatuh wasit. Sekali masuk. Masuk lubang. Okey. Ini macam. Lepas tu satu wasit. Sini. Satu. Satu dia. Sini taruh lubangnya. Sini. Satu. Wasi lagi. Satu. Ini kerasapnya. Ini ada satu wasi. Bawah taruh wasi. Lepas tu satu klip. Lepas tu wasit. Lepas tu ya, lubang masuk saja. Ini mati saja. Lepas tu masuk sini ada gumpal. Sini posisi ini boleh spring masuk luar sini. Sini kira empatnya sangkutnya empat, kira empat. Lepas tu tak boleh sangkut lain macam betul. Kalau ini macam salah. Ini macam macam berbentuk. Lepas tu terus ada skru lagi. Ini EFI trim kerja pun pakai nut skru sebelum. Ada satu tante masuk ni dekat rumah. Lepas tu kasih dekat. Kasih tak surat kuat sudah, jangan kuat sangat. 1, 2, 3. Okay, very good. Lepas tu dia masuk gear dia ringan saja. Okay, ringan. Kalau gear 4 masuk sini sekejap lah. Okay. Kalau gear 4 ini gear 4 dia masuk sini sudah stop. Kalau motor kasih kostan sikit lah, dia perlu boleh kasih free. Yes. Macam. Lepas tu starter. Mesti mau taruh starter ada satu ini macam Ini pun ada satu macam. Kalau ini macam baru betul. Gasket. Yeah.
dekat sikit baru letak tapaya tarogam ah. Kalau original tapaya tarogam terlekat sikit saja. Kalau tarogam ah nanti dia boleh pucuk. Itu kasket boleh sudut pergi dalam pucuk. Tak boleh. Kena tak boleh tarogam. Betul di sini bus. Lepas tu pas. Yes. Ya. Hari ni EFI pasang engine dia pun. Sampai sini. Okay. Bye.